ada masalah. Mak semua bila dia pun beli kereta, mak bawa tu mak sedih sangat. Tak patut dia beli. Ya. Ya. Kita berhenti kejap nak tengok air terjun. Air terjun ke tu? Air pancut dan bangunan Sultan Abdul Samad. Oh, kat timbang ke? OMG, tak tahu ni bangunan apa. Tu, timbang. Budak MBC ni. Budak MBC ni nama dia Fatihah. Fatihah tengok sini. Fatihah. Bye-bye, pancut. Oh.